Baik, right, dah. Okay. Dah ready? Jadi cakap ready sikit. Benda ni dia agak sukar sikit. Dah ready cakap ready? Dengar tak? Dengar. Okay, dengar. Cantik. Alright. So, dulu awak belajar graf yang macam ni. Okay, ngam. Bolehlah cari luas. Bolehlah cari sebab ni bentuk straight line. Awak boleh cari luas sebab bentuk dia straight line. Ni segitiga, ni petak, ni trapezium. Senang. Okay, bila dia datang graf melengkung. Ni ha. Ha. Bila graf melengkung, awak nak cari luas, memang kena integrate. Itulah reason kenapa awak belajar integration. Apa manfaat dia dalam kehidupan cikgu? Okay, dulu ada satu kes penjenayah lari. Dia lari naik flight ni, lepas tu pergi satu tempat, lepas tu dia naik flight ni. So maksudnya penjenayah-penjenayah tu ada dalam kawasan area ni. Ha, polis boleh cari lah. So itulah awak belajar area under the graph. Tapi bila graph melengkung, awak kena buat integration. Okay, soalan dia, dia nak cari kawasan yang belorik. Datang dengan idea dulu. Macam mana nak dapat kawasan yang belorik? Maksudnya, kat sini, graf ni. Ni. So, graf yang ini. Yang ni. Graf yang ni. Kena cari luas graf di bawah ni. Tolak dengan. Apa? Cikgu lag ke? Lag ke? Lag ke? Tak? Okay. Taklah. Alright. So, graf yang itu kena tolak dengan luas apa? Kena tolak dengan trapezium ni. Dapatlah kawasan shader ni. Tolak dengan trapezium ni. Dapatlah kawasan yang belorik. Atas tu je. Faham kan ni lu? Clear? So luas semua, tolak luas trapezium, dapat luas kawasan belorik. Good. Faham? Okay. Faham. Macam mana nak cari luas kawasan beluri ni? Baru nak tanya. Nombor satu. Nombor dua. Macam mana nak cari luas nombor satu? So nak cari luas nombor satu, formula. Area sama dengan integration y dx. Kalau dia dekat paksi X. Kalau dia dekat paksi Y macam ni, lorik ke sini, dia takkan jadi DX, dia akan jadi DY, X DY. Ni nanti kita cerita. Hello. Ini. So integration Y awak apa? Ini negatif X square tambah 2x tambah 1 dx. Limit dari berapa ke berapa? 8 ke 2. Atas mesti yang nombor besar, bawah 2. Padam. Integration. So y, bukan y lah, area. Luas. Negatif x kuasa 3 per 3 tambah 2x square per 2 tambah x. 8, 2. Buatlah satu-satu. Siapa yang ada kalkulator kayangan tu, boleh masukkan terus. Tak ada masalah.
Siapa yang ada kalkulator rakyat marhan macam cikgu, warna hitam pun kan, kena masuk sesuatu. Takut dia salah kira. Itu masalah kalkulator. Bazim nak apa? Ha. Ni kalkulator kayangan. Ni kalkulator Bazim. Ni kalkulator kayangan. Boleh terus masuk kan? Tapi, dia ada shortcut dia. Tapi tak nak ajar lah. Bagi awak bersusah-susah dulu. Bersenang-senang kemudian. Kalkulator kayangan, dia ada macam ni. Dia boleh terus dapat integration. Dia boleh terus dapat shortcut guna kalkulator. Ni kalkulator kayangan lah. Ni menteri dia. So kalau macam ni awak boleh tekan lah. 8 bawah ni 2. Dalam ni masukkan negatif x square. Mana x? Mana x? Ya Allah. Negatif x square. Negatif x square tambah 2x tambah 1. Ni kalkulator kayangan. Dia boleh buat macam ni. Kalau Casio Black boleh. Dia ada cara dia. Tapi cikgu tak ada Casio Black lah pula. Hari ni jadi kaya. ni. Ini kalkulator kayangan. Nampak? Buka meja-meja. Dia tak perlu buat yang bawah ni. Dia tekan atas ni je. Terus dapat jawapan. Ta-da! Wah, hebat tu kalkulator kayangan ni. X tu yang mana? Yang ni X. Ni X. Kalkulator black tu boleh? Mana lah? Kalkulator black tu pula cakap tak ada. Tapi dia bukan macam ni lah. Dia tak boleh masukkan macam ni. Okay, awak kira. Dapat 102. Negatif 102. Tapi disebabkan dia luas, dia akan dapat positif lah. Area. Okay. Sekejap kalkulator black. Ada ke tak? Abang Azim. Ada kalkulator lain tak, Abang Azim? Kalkulator yang biasa. Cikgu Zai ambil saya punya. Tak salah ni. Okay, dapat tak 102? Ni kalau buat manual, dia jijik sikit lah. Negatif 8, kuasa 3, per 3, tambah 2, 8, square, per 2, 8. Ni pun 8. Tolak. 2 pula. Kuasa 3, per 3, tambah 2, 2 square. Tak ada, tak ada apa. Ni. Ni manual. Ya, baru kira luas. Nanti awak ada satu benda lagi. Awak kena kira isi padu. Itu nanti. Bagi padu dulu ni. Baru boleh kira isi padu. Ini manual. Macam kita kira tadi. Ni yang manual. Dapat tak 102? Sama tak? Ke kalkulator ni game cikgu? 102. Kenapa bukan negatif? Sebab dia luas. Moduluskan dia. Soalan tu nak cari apa cikgu? Soalan dia, dia nak cari kawasan yang belorik ni. Nak cari kawasan belorik, cikgu datang dengan idea. Mula-mula kena cari luas semua. Tolak luas trapezium. Luas semua. Tolak trapezium. Dapat yang atas ni je. Jawapan 18 unit square. Member dapat jawapan dah. Okay. Dah. Settle dah. Luas satu. Okay, cari luas 2. Trapezium. Formula 1 per 2 kurungan A tambah B darab C. 1 per 2 A tambah B. Ni
panjang yang selari ni? Berapa? Berapa tinggi ni? Berapa tinggi kat sini? Ni, berapa tinggi dia? Saya dapat 20. Ha. X dia 8. Masuklah dalam ni. 2 kali 8 tambah 4. Dapat sini 20. Y dia 20. Cikgu, boleh tak 8 ni masuk dalam ni? Boleh. Ha, tapi yang ni soalan ni cikgu tembak ni. Sepatutnya dia akan dapat sama. Masuk 8 dalam ni, sepatutnya dia akan dapat sama. Tapi ni soalan ni cikgu tembak lah. Bagi awak contoh. So, dia dapat 20. Kita guna yang ni ya. So, kalau 2, 2 kali 2, 4. Sama 4. 8. So, sini ke sini tinggi dia 8. Sini ke sini, 20. Sini ke sini, 6. Substitute. Betul. Clear eh, trapezium? Sini ke sini, 20. Sini ke sini, 8. Sini ke sini, 6. Alright. So, 20 tambah 8 kali 6. So, 28 kali 3, dapat apa? 56. 4, 84 eh? Betul cikgu, 84 cikgu. Betul. Ha, lepas tu, tolak sahaja. Ha, 102, tolak 84. Dapat 18. Betul lah kawan awak cakap. Unit square. Luas. Macam mana nak tahu tinggi? Jadi X awak 8 kan? Ni koordinat sini. Awak tengok koordinat sini. 8, Y tak tahu. So cikgu ambil 8, masuk dalam ni, dapat Y. Ni pun sama. Ni 2, Y tak tahu. Koordinat. Okay. Ha. Ada soalan? Soalan lain? Ada. Ada malu. Ha, sambut cakap jelah. Tanya je. Kita belajar, don't worry. Paling-paling pun kena bahan dengan cikgu je. Apa? Tanya apa? Sila. Ada. Ha? Tak ada pula. Tak ada malu. Tanya je lah. Apa dia? Syamalan single ke tak? Single ke? Tanya lah. Ada lagi soalan? Cepat. Kenapa ni cikgu? Adam single. Ha, Adam single kot.